Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 mengekalkan ketetapan bahawa wanita mengandung belum boleh diberikan vaksin COVID-19. Menurut Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba, kementeriannya akan terus menggunapakai garis panduan jawatan kuasa itu selaras saranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Kita masih menetapkan lagi bahawa ibu mengandung tidak diberikan vaksinasi ya. Dan ia masih terus terpakai kerana kajian yang dibuat oleh Pfizer belum lagi mendapat maklumat yang rolling submission daripada mereka. Kita masih lagi dalam conditional approval untuk Pfizer vaksinasi dan rolling submission untuk mendapatkan beberapa data-data penting untuk dijadikan sebagai satu asas, iaitu keberkesanan, kualiti dan selamat diperlukan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas simulasi program imunisasi COVID-19 peringkat kebangsaan di Putrajaya.